Tengok tu Farish the one. Apa dia buat tu? Cari angle. Assalamualaikum. Bersama lagi dengan kami dari Speedy Koka. Okay, first jangan lupa subscribe kita orang punya channel Untuk video-video yang cun-cun dan menarik. dan jangan lupa juga klik like dan komen kat bawah tu. Apa-apa korang nak komen, korang komen je. Macam video tak okey ke, sound tak dengar ke, kereta tukar-tukar model ke, macam nak buat Merc ke, Volkswagen je. Kalau request je. Kalau kita orang dapat buatlah. Tak dapat BM lah saja. Okay. So kalau macam korang tengok, kereta X5 generasi keempat, X5 xdrive40i. So ni generasi keempat. So, kalau korang nak tahu, Bmw punya first model SUV, ni first model SUV. Dia tak keluar X1 dulu ke X2 dulu, tak. Dia keluar mula-mula SUV X5. So baru tu keluar yang X1, X2, X3. So that mean X5 lah pemula SUV untuk BMW. Dan ini adalah generasi yang keempat untuk X5. Dan yang keempat ni lah yang paling besar. Mungkin yang paling besar lah. Tak tahulah lepas ni keluar macam mana. So yang generasi keempat ni, dia punya panjang dia, tinggi dia, lebar dia, besar dia lagi besar lah daripada sebelum ni, generasi yang sebelum ni. So nampak kat sini yang dia punya model ni nampak lagi mantap lah, lagi mantap dan jiwa. Garang. Tengok, boleh tengok dekat grill dia ni. Grill dia pun lagi besar. So besar grill dia. Part nice of grill tu. Nampak garang lah orang cakap. So barulah continental car. Okay, ni kita orang dah buka bonnet. So boleh tengok lah enjin dia. So dia ada macam biasa kita mewah, mesti dia punya first safety, dia punya bar tu. Bar banyak kan? Banyak. Ada 4 kat sini. Boleh tengok. So spek kereta ni dia twin power turbo, ada 6 cylinder, 3.0 engine liter. Dia punya horsepower 340 horsepower. 340 340 horsepower. Oh, lebih sikit daripada apa G20 lah. Lebih sikit. So G20 dia sedan. So ni SUV ya, yalah. Power sikit lah. Torque dia 450 Newton meter torque. So boleh tahan lah untuk kereta SUV. Dan torque yang tinggi. So korang boleh lah pecut. Dia pakai warna silver dengan grey, nampak macam grey. So dia punya brake caliper Bmw performance. Sebab kereta M Sport, standard kalau M Sport memang dia punya brake caliper M performance lah. Ni berapa piston lah dia? Berapa piston? 4 pot. 4 pot. 4 pot. Maybe 4 pot lah. Still macam 4 pot. Depan 4 pot. Belakang still M performance lah. M performance. So
belakang, tengok belakang dia. Saiz dia sama kan? Depan belakang sama 20. Cuma saiz tayar belakang tayar dia lain lah sikit. Tayar dia 305, besar sikit daripada depan. 305. Belakang nampak, belakang dia nampak kan macam jatuh ke bawah besar kan. Sebab apa dia jatuh ke bawah ke besar? Sebab dia punya boot ni buka, yang kat bawah pun boleh buka juga. So bila kita buka kat bawah, dia boleh duduk macam kita tengah lepak kat mana-mana. So dia buat something yang macam pernah tengok Ford Ranger yang orang duduk atas tu kan. Macam tu lah lebih kurang Ford Ranger punya style. Boleh lah untuk dua orang dewasa badan macam boleh lah, tapi janganlah unjut-unjut. boot dia pun besar. Time nak tukar sport rim lah, time tu lah nak tukar belakang ni pula. Okay, ni lah interior dia. Oh, lupa dia punya model tu, color ni warna dia Arctic Grey. So Arctic grey, interior dalam dia brown. Dalam brown kan? brown. Dalam brown. So, mostly semua leather lah. Tak ada plastik. Semua leather. Nice lah. Dia punya meter pun dah digital, tak macam yang sebelum ni. Fully digital. Okay, ni try start. Push start button dia dekat sini. So biasa orang akan ingat kat tepi ni kan. Sekarang yang terbaru start G20 I think start dah dekat sini. So, G20 dia punya visual dia, screen dia, punya aircon tu, dia punya button untuk apa cakap ni? Button untuk close release dia punya angin tu kan. Nampak nice tau. Dia rasa ya, nampak lah continental car tu. Dengan harga dia. Ni dia punya wood, dia punya design dia nampak wood. Leader dia pada tepi. So sini korang boleh letak lah barang-barang. Cukup lah untuk 2 cawan ke. So X5 ni dia sediakan sunroof. So tengok kan apa ni. Besar sunroof dia. Sampai belakang. Sebelum ni kecil. So jangan risaulah, untuk orang belakang pun akan ada juga. Sebelum ni, model sebelum ni fokus pada driver and passenger. So passenger belakang pun dah ada sunroof dah untuk model X5 yang baru. Okay, lagi satu X5 yang baru ni, dia tak ada display kat belakang ni tau. X5 lama yang generasi sebelum ni ada kat belakang dia set remote sekali. Yang ni tak ada. Ya betul-betul, baru aku perasan. So tak tahu kenapa tak ada. Kena tanya Bmw kenapa tak ada. Mungkin yelah, harga, kena dengan harga lah kot untuk dia orang releasekan benda tu. Harga untuk spek X5, harga dia sini boleh tengok muka korang. Nanti nampak muka aku. 618,800. Oh okey, 618,800 on the road. Siap on the road. So
Ada duit banyak tu. Biasa bang. Dia punya dashboard lain. Dashboard akan nampak lain sikit lah. Siapa yang pernah tengok X5 sebelum ni mungkin lain. akan perasan dashboard dia lain. Start daripada sini lah sampai ke Aircon punya meter pun lain dan fully digital. Map semua nampak kat meter. Ya, betul. So korang tak payah nak pandang kiri kanan apa, kau pandang depan je. Meter pun nampak kat meter pun boleh, kat screen pun boleh. So sinilah mileage, range korang bergerak trip, ni yang kiri ni range minyak korang Full, penuh ni. minyak full, 600 km something lah. Dia punya So ni pandangan tepi dia. So pada aku lah, warna ni cantik lah daripada yang black ke. Ni nampak lebih komersial lah orang cakap, apa, continental car. Okay, itulah dia spek-spek dan interior, exterior untuk kereta X5 ni. So, korang jangan lupa untuk subscribe, like, comment and share untuk video-video seterusnya. Untuk kereta-kereta yang lain selepas X5 ni, mungkin ada kereta-kereta yang lain lagi mahal, mungkin lagi mahal, lagi sporty, lagi speedy, lagi besar. Okay, assalamualaikum.